不想在那边他干了事那啊Kau perempuan cukup bulu rama yang tidak terkena air bila mengambil wudu. Perempuan cukup bulu rama tujuan dia kerana berhias bagi suami je boleh. Faham? Ha. Tapi kalau maknanya dia bercukur rambut kat tepi ni takut kerana tak rata air, diharuskan syarak. Kadang-kadang rambut ni panjang, kadang-kadang tak kena selok duduk atas telinga, ambil wudu tak rata. Padahal bulu tu duduk dalam muka, dia bercukur rasna. Itu diharuskan pada syarak kerana ta'awanu al-birri wa taqwa. Nah, ada pun bulu keting, bulu lengan tak boleh cukur ke puan. Mereka dia telah bersuami. Nah, kerana untuk suami saja.